Thailand tapi naik ferry daripada Pengkalan Kubor. Ni kita naik ferry. Sebelah sana Thailand. Nanti kita pergi Thailand naik ferry. Ni atas ferry ya. Okay, kita nak pergi Bai-Narathiwat. Kita on the road selepas habis lepas isu masalah hanky-panky dekat immigration tak bai, dekat custom tak bai. So, kita pergi Bai-Narathiwat. Okay, now we are on the way. Jaraknya lebih kurang daripada tak bai lebih kurang 30 kilo. Okay, so kita pergi Bai-Narathiwat. Kita akan duduk dan malam ni kita akan makan dekat seafood Bai-Narathiwat. So kita duduk di Hotel Imperial Bai-Narathiwat. Ini adalah pekan kampung dia, kampung Cik He. Cik He di dalam kawasan Tak Bai lah, daerah Bai-Narathiwat. So Imperial. Kita singgah mayat solat dulu dekat kampung Kok Wing ni. Ni masjid, kita singgah solat kat masjid kampung Kok Wing dulu. Ni masjid dia. Kita singgah solat. Dah petang dah. Singgah solat asar kat sini. Inilah masjid dia. Di wuduk namanya. Kenapa tak ambil selipar? Kat selipar tu. Ni masjid dia. Masjid Kok Wing. Oh ni kolah. Ni kolah masjid ni lah. Cantik.
bandar dia. Ni bypass ke Patani, Hak Nyai lah. Tu sini. Kalau kita nak pergi Hak Nyai, tak payah masuk Patani. Ni dah masuk terus bypass Bandar Narathiwat. Dia dah lain macam dah petang-petang ni. Continue straight. Going to the hotel now. Hotel yang kita duduk, Imperial. Imperial Hotel. Depan tu ada, dekat tu ada masjid. Kau ingat. Ini si sungai tak? Cantik tak sungai nak buat. Masa kontak. Ini lagi cantik. Awak cukup dah hati buat. Turn left.
bandar Narathiwat. Ada sibuk pusat bandar dia ni kan. Hotel kita dekat sana tu. Akhirnya Imperial, kita sampai di Hotel Imperial. Turn left, then your destination will be on the left. Your destination is on the left. Sekarang kita dah sampai di Hotel Imperial. Ni Hotel Imperial Narathiwat. Okey tu. Ha, jom, jom masuk bilik. Kita pergi check in. Check, kita pergi check in Hotel Imperial Narathiwat. Okey. Ni lah sini. Okey. Kita dah sampai dah Hotel Imperial. Ini Hotel Imperial. One of the biggest hotel in the in Narathiwat lah. So this is a place that Narathiwat. Okay, kita check in.